Rakaman video memaparkan seorang lelaki dipercayai warga emas dibelasah seorang penunggang motosikal tular di media sosial dan mengundang pelbagai reaksi warganet. Dikongsi menerusi akaun Facebook Muhammad Faizal Wahid, video berdurasi 22 saat itu memaparkan seorang lelaki dibelasah di sebelah kereta Honda City berwarna hitam di sebuah persimpangan. Menerusi status yang dikongsi, kejadian tersebut dipercayai berlaku di Padang Jawa, Shah Alam, Selangor. Kejadian itu dikatakan berpunca daripada perselisihan faham akibat kemalangan, namun walau bagaimanapun setakat ini, belum ada sebarang kenyataan rasmi daripada mana-mana pihak mengenai insiden tersebut.